Okey, untuk proses glycolysis ini dia berlaku di dalam satu plasm. Okey, permulaan substrate dia glukos. Secara umumnya, glukos ini akan dipecahkan kepada akhirnya ialah 2 pyruvate. Okey, sewaktu proses pemecahan glukos kepada 2 pyruvate ini, apa yang berlaku ialah akan berlakunya proses productions of ATP dan juga NADH plus H+. Masing-masing melalui proses ATP melalui proses substrate level phosphorylation, NADH pula melalui proses oxidation. Okey, telah saya jelaskan sebelum ini ialah proses oxidation melibatkan proses removing of hydrogen ion or additions of oxygen. Okay, for the formations of NADH plus H+, kita akan ada proses di mana sesuatu substrate itu mesti mengalami proses oxidation. Oxidation itu ialah proses penyingkiran hidrogen. Okey, dalam kes ini apabila hidrogen disingkirkan, mesti ada suatu molekul lain yang boleh menerima hidrogen. Okey, yang menerima molekul lain itu namanya ialah NAD+. So NAD+ will be reduced into NADH plus H+. So redox reaction occur melibatkan molekul yang oxidize and NAD+ been reduced to form NADH plus H+. Okey, kita pergi kepada bagaimanakah proses glycolysis berlaku. Okey, proses glycolysis ini melibatkan molekul glukos. Molekul glukos consists of 6 carbon. Glukos kita ada beberapa step yang perlu kamu ingat. Okey, dalam proses glycolysis ini, apa yang kamu kena tahu ialah kita mesti tahu nama intermediate substrate, kemudian mesti tahu nama proses yang terlibat, kemudian mesti menghafal 2 nama enzim di dalam proses tertentu. For your information, each of the step involved after this involving enzymes, but compulsory for you to memorize only 2 enzymes. Okay, kita start dengan step pertama, glucose. Okay, glucose will undergo first process known as phosphorylation. Bila saya sebut phosphorylation, bermaksud sesuatu molekul menerima fosfat. Okey, sesuatu molekul menerima fosfat. Okey, daripada manakah datangnya fosfat? Okey, untuk kali pertama ini adalah kategori fasa energy investment phase, di mana 1 ATP will be convert into ADP. Kenapa begitu? Kerana adenosine triphosphate, triphosphate memutuskan satu ikatan fosfat dia untuk membenarkan berlaku proses phosphorylation, di mana fosfat itu akan melekat pada karbon number 6. Okey, pada number 6 kejap Okey, karbon akan melekat pada fosfat akan melekat pada karbon number 6. Jadi terbentuklah molekul baru yang namanya ialah glucose 6 fosfat. Kenapa? Sebab ada fosfat pada karbon number 6. Okay, sebelum ini namanya ialah glukos. Alright. Enzim pertama yang terlibat sewaktu ini yang wajib awak ingat ialah namanya ialah hexokinase.
Ini adalah enzim pertama yang kamu kena ingat. Okay, so hexokinase catalyze the phosphorylations of glucose to form glucose 6-phosphate. So ini adalah proses yang pertama. Kemudian what happened to the glucose 6-phosphate? Glucose 6-phosphate akan mengalami proses yang kedua, iaitu proses isomerization. Bila saya sebut isomerization, bermaksud struktur itu disusun semula. Okey, isomerization ini melibatkan penyusunan glukos ke dalam bentuk lain yang akhirnya membentuk nama lain, iaitu fructose 6-phosphate. Okey, fructose 6-phosphate. Dia ada 6 karbon juga. Tetapi the thing is, struktur itu telah disusun semula, okey, supaya namanya sekarang menjadi fructose 6-phosphate. Okey, ingin saya ingatkan di sini, kenapakah pertama kalinya phosphorylation berlaku? Phosphorylation ini berlaku, phosphorylation on glucose should be occur because to let the glucose become more reactive. Okey, bila dia jadi glucose 6-phosphate, dia akan jadi bertambah reaktif. Maksudnya dia akan berfungsi untuk menghasilkan tenaga selepas ini. Okay, then isomerization occur to let the glucose 6-phosphate to change into fructose 6-phosphate by rearrange its structure. Okay, kemudian itu adalah proses yang kedua. Okay, proses yang kedua. Proses yang ketiga yang berlaku ialah fructose 6-phosphate. Okay, fructose 6-phosphate will undergoes phosphorylation. Again, we need another one ATP will be used in this process. Okay, so phosphorylation. So one ATP will be converted into ADP. Okay, so another 1-phosphate will be attached to the molecule of fructose 6-phosphate, forming forming fructose 1,6-bisphosphate. Okey, sewaktu ini saya nak ingatkan bahawa penulisannya ialah fructose 1,6-bis, BIS, bisphosphate. Kalau awak eja biphosphate, salah. Okey, so nampaknya kita dah tambah lagi 1 fosfat, dan di sini kamu kena tahu bahawa sekarang kita telah membelanjakan 2 ATP. Jadi kita dah guna 2 ATP, belum menghasilkan ATP tapi kita sudah pun menggunakan 2 ATP. Okay, we proceed. So sekarang kita dah dapatlah satu molekul fructose 1,6-bisphosphate. And then the next thing happen is splitting process. Okay, splitting process keempat. Okay, during splitting process, what happened to the fructose 1,6-phosphate ini? It will be split into 2. Kalau kita tengok di sini, apa yang kita akan nampak ialah it will produce 2 kind of intermediate molecule, which is 3 carbon molecule, which one known as glyceraldehyde 3-phosphate, glyceraldehyde
dihydrate triphosphate. Kenapa triphosphate? Phosphate kerana phosphate located at carbon number 3. And another molecule known as dihydroxyacetone phosphate, ataupun saya ringkaskan sebagai DHAP. Okey. Dan fosfatnya melekat pada karbon nombor 1. Okey, di sini ada berlaku sedikit penyusunan semula. Okey, cerita dia kenapa berlaku penyusunan semula, iaitu DHAP ini perlu ditukarkan kepada bentuk glyceraldehyde triphosphate melalui proses yang kelima, iaitu proses isomerization. Kenapa perlu berlaku isomerization of DHAP into glyceraldehyde triphosphate? Kerana untuk aktiviti seterusnya, aktiviti penukaran molekul seterusnya, substrate iaitu intermediate substrate yang boleh terlibat ialah cumalah glyceraldehyde triphosphate. Boleh ditukarkan ke dalam bentuk yang baru. Kenapa? Kerana enzim yang ada cumalah enzim that can work on the glyceraldehyde triphosphate, not on the DHAP. Jadi, isomerization perlu berlaku di mana fosfat pada karbon pertama ini perlu dialihkan untuk duduk pada jadi karbon nombor 3, jadi nama dia pun akan bertukar. Jadi DHAP ini cannot be directly convert into the next process. It have to be convert from the DHAP, dihydroxyacetone phosphate, into glyceraldehyde triphosphate. Maka selepas ini, molekul daripada satu glyceraldehyde triphosphate sebenarnya akan menjadi 2 daripada satu pyruvate. Daripada satu glukos, maafkan saya. Okay, so we go to the next process. Now, each of the glyceraldehyde triphosphate, each of the glyceraldehyde triphosphate will undergo a process known as oxidation and phosphorylation. Okay, bila saya sebut oxidation, perkara yang kamu kena tahu ialah dia melibatkan proses kehilangan hidrogen ataupun oksigen di dalam sesuatu molekul. Dalam kes ini bermaksudnya glyceraldehyde triphosphate telah melepaskan satu hidrogen dia. Telah melepaskan dua hidrogen dia, dan apabila berlaku oxidation, maka satu molekul yang lain perlu mengalami reduction. Kalau saya lukis sedikit hidrogen yang ada, dia hidrogen tu ada di molekul karbon katakan. So hidrogen ini will be released out from this molecule. Jadi proses yang terlibat ialah proses oxidation. So apabila berlaku sahaja releasing of the hydrogen, molekul yang lain yang perlu menyambut hidrogen tersebut ialah NAD. NAD. NAD plus will be reduced into NADH plus H plus. Jadi ini merupakan produk kita yang pertama. Ini merupakan produk kita yang pertama. Jadi produk kita yang pertama lah di sini. So dalam proses ini glyceraldehyde triphosphate undergoes oxidation and phosphorylation. Untuk phosphorylation kali ini kita tidak lagi menggunakan ATP, tetapi apa yang kita gunakan ialah kita gunakan inorganic phosphate. Inorganic phosphate yang kita dapat daripada bahagian cytosol itu sendiri. Jadi dalam kes ini apabila glyceraldehyde triphosphate undergoes oxidation
and phosphorylation, maka namanya pun akan bertukar menjadi molekul baru. Molekul baru ini namanya ialah 1,3. Okey, sekejap namanya ialah 1,3 bisfosfo 1,3. Kenapa 1,3? Kenapa 1,3? Kerana fosfat itu melekat pada karbon nombor 1 dan juga nombor 3. Okey, so namanya akan bertukar 1,3 bisfosfo glycerate. Okey, jika kamu perhatikan di sini, ada perkataan yang berubah juga di sini. Contohnya, masa di atas tadi, bunyinya ialah glyceraldehyde. Okey, manakala di bawah ni bunyinya glycerate. Itu menunjukkan waktu dia glyceraldehyde itu membawa maksud masih ada lagi hidrogen. Okey, tapi apabila dia bunyi glycerate, bermaksud tiada lagi hidrogen pada bucunya, tetapi telah digantikan dengan molekul lain. Dalam kes ini digantikan dengan fosfat. Okey, so molekul terbaru ini namanya ialah 1,3 bisfosfoglycerate. Okey, dan jadi molekul ini bertambah reaktif. So apakah berlaku kepada 1,3 bisfosfoglycerate seterusnya? Proses seterusnya ialah proses yang penting juga, iaitu proses substrate level phosphorylation. Ini merupakan proses yang ke-7. 6, maka ini adalah proses ke-7. Apabila saya sebut substrate level phosphorylation, membawa maksud molekul ini telah semasa pemecahan molekul 1,3 bisfosfoglycerate, so 1 ATP will be produced. Okey, so apa yang berlaku? Mestilah berlaku proses penyingkiran fosfat. Okey, penyingkiran fosfat ini berlaku pada karbon nombor 1. Okey, berlaku pada karbon nombor 1 di sini. Okey, disingkirkan fosfat ini, maka fosfat ini akan diterima oleh molekul ADP. ADP will receive the phosphate, maka it will change into ATP. Okey, makanya nama baru bagi produk baru itu pula pun akan berubah, di mana daripada 1,3 bisfosfoglycerate sekarang ini namanya ialah 3-phosphoglycerate. Okay, alright. As I told you that from one glucose we will get the 2-glyceraldehyde 3-phosphate. Maka after the formation of glyceraldehyde 3-phosphate, each of the product or each of the intermediate molecule now will become 2. Okay, will become 2 molecule. Okay, di sini pun akan jadi 2 molecule of ATP. Di sini pun berlaku 2 kali substrate level phosphorylation dan kita juga akan menghasilkan 2,3-phosphoglycerate. Okay, next. Okay, what happened to the 3-phosphoglycerate after that? 3-phosphoglycerate will undergo isomerization. Okay, isomerization to locate the phosphate group from the carbon number 3 to the carbon number 2. Jadi akan berlakulah pertukaran namanya kepada 2-phosphoglycerate. Okay, melalui proses isomerization. Jadi ini adalah
proses ke-8. Okey, so tiada sebarang produk dihasilkan selain daripada intermediate molekul lah. Alright, kemudian these two phosphoglycerate then will undergo removal of water. Okay, removal of water, di mana akhirnya dia akan membentuk phosphoenol pyruvate. So akan berlaku removal of water. Dia buang H2O, jadi molekul baru ini namanya ialah phosphoenol pyruvate. Okay, what happened to the phosphoenol pyruvate? Phosphoenol pyruvate akhirnya akan mengalami proses terakhir. Okay, proses terakhir, nama dia ialah substrate level phosphorylation. Ini merupakan substrate level phosphorylation yang kedua dalam proses ni. Substrate level phosphorylation, di mana akhirnya akan berlaku satu penyingkiran fosfat daripada molekul ini, dan fosfat ini akan diterima oleh ADP. Okey, fosfat ini akan diterima oleh ADP. So, ADP then will be converted into, dapat terima fosfat, dia akan convert into ATP. So ini merupakan SL, substrate level phosphorylation yang kedua, yang akhirnya menghasilkan produk akhir untuk glycolysis, iaitu pyruvate. Okey, dalam kes ini tadi kalau kita perhatikan semula, setiap molekul ini telah menjadi dua, maka kita akan dapat dua molekul 2-phosphoglycerate. Kita juga melibatkan penyingkiran dua molekul water. Kita juga melibatkan penghasilan dua molekul phosphoenol pyruvate, dan melibatkan juga penghasilan, sebenarnya melibatkan penghasilan dua ATP. Okey, dan akhirnya kita juga menghasilkan dua pyruvate. Jadi, in conclusion, sewaktu glycolysis, apa yang kita perolehi, kalau kita perhatikan di sini, jumlah ATP yang kita hasilkan adalah 4. Okey, pertama di sini, pertama kalinya di sini, kali keduanya pula ialah pada penghujung sekali proses, itu di sini. Maka the number of ATP untuk glycolysis, the number of ATP sebenarnya 4 ATP. Kemudian molekul lain pula yang juga berfungsi untuk aktiviti seterusnya ialah NADH++. Okey, di sini juga sebenarnya kita dapat dua molekul. Kita dapat dua molekul NADH++. Dua NADH, dua H+. Okey. So, dalam glycolysis kita juga memperolehi dua NADH plus 2H+. Okey, dan juga kita memperolehi dua pyruvate. Okey, tetapi sebelum kita katakan kita dapat 4 ATP, pada waktu awal tadi kita telah menggunakan 2 ATP. Sebelum kita hasilkan ATP, kita telah pun pada awalnya menggunakan 2 ATP. Sekali sewaktu phosphorylation of glucose, another one during the phosphorylation of fructose phosphate. Maka kita kena bayar balik hutang. Okey, kita kena tolak balik 2 ATP. Jadi net total sebenarnya kita cuma ada 2 ATP. Okey, apakah yang akan berlaku untuk semua ini? This ATP can be directly used by the cells. Okey, 2 NADH plus H plus ini pula, they will go to another process which is ETC. Okey, dia akan pergi ke satu proses yang lain, di mana dia akan masuk ke dalam terlibat dalam proses ETC dan juga oksidatif dan juga chemiosmosis.
chemiosmosis. Nama untuk kedua-dua ini adalah proses oxidative phosphorylation. Proses ini adalah proses yang akan berlaku di dalam inner membrane of mitochondria. Dia akan bawa masuk ke bahagian inner membranes of mitochondria, iaitu pada kawasan sini. Inner membranes of the mitochondria, iaitu pada kawasan sini. Pada kawasan dalam ini. Kemudian what happen to the pyruvate? Pyruvate will goes to the process of link reaction. Dia akan pergi kepada proses link reaction. Kenapa link reaction? Kerana molekul pyruvate ini adalah molekul 3 karbon. Untuk masuk ke proses seterusnya, dia perlu membentuk menjadi 2 karbon sahaja. Oleh itu, 2 pyruvate ini akan ditukarkan ke dalam proses link reaction, ditukarkan ke dalam bentuk acetyl CoA. Untuk itu saya sambung kemudian tentang link reaction.